Real kan baru kena bak pad apa kira apa kira apa macam apa jadi dah jam tiga apa ni jam berapa Tarem tinjang tarem tinjang Tawai. Tak ting-ting-ting, tak ting-ting. Hebat kan? Dah. Rem kurang. Bilbok nak rempat aja. Mana ya? Rempat aja kau je. Macik aja. Rem. Kerja orang kita pun. Dek. Dek tak? Ram barang ti barang pat oi. Abang enggak eh. Dah. Yo,
memang aku nak bila ini nak atau yura dulu tutup ini nak. Tak iya. Ayuh. Ini kan. Oh, lah tadi lah pak. Mak. Nah, ini. Ini. Ini nak. Lihat apa kau? Lihat apa kau? Lihat apa kau lihat? Kau lihat apa kau? Hmm. No.